pembinaan lebuh raya Pen Borneo diteruskan dengan formula baru bagi kurangkan kos pelaksanaan projek. Kerajaan negeri yang enggan laksana kenaikan tarif air perlu kemuka mekanisme bersesuaian. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Shahrudin. Dan saya Hanim Muhili. Baik, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal menyangkal dakwaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bahawa projek pembinaan lebuh raya Pen Borneo terbengkalai. Tegas Datuk Seri Syafiq, projek itu akan diteruskan menggunakan formula baharu bagi mengurangkan kos perbelanjaan berbanding pelaksanaannya di bawah kerajaan terdahulu. Menurut beliau, kerajaan membelanjakan RM26 juta ketika projek itu diurus akan penyampai projek PDP dan sehingga kini RM900 juta dibelanjakan untuk pampasan tanah. Sebuah jawatan kuasa dipengerusikan oleh Setiausaha Kerajaan Negeri dan terdiri daripada Wakil Kementerian Kewangan dan Kementerian Kerja Raya di peringkat negeri dan persekutuan akan memantau pelaksanaan projek tersebut. Terdahulu ketika merasmikan Majlis Sambutan Christmas dan Tahun Baharu 2020 di Pekan Membakut, Datuk Seri Syafiq mengajak rakyat untuk terus pertahankan perpaduan bagi menjamin kestabilan politik agar segala perancangan pembangunan dapat dilaksana demi kesejahteraan rakyat. Dalam pada itu, beliau juga meminta rakyat terutama di Kimanis untuk terus memberi sokongan padu kepada kerajaan negeri yang dipimpin Parti Warisan Sabah. Isu lebuh raya Pen Borneo turut diulas Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Datuk Peter Anthony. Beliau menafikan dakwaan kononnya projek itu terbengkalai disebabkan pengambil alihan kepimpinan kerajaan negeri yang diterajui Parti Warisan. Tegas Datuk Peter, projek itu masih diteruskan dengan pelantikan kontraktor baharu dan kaedah baharu yang ditetapkan kerajaan persekutuan. Apapun kesemua package yang terdahulu yang telah ditamatkan, rata-rata ini sudah menerima semula pelantikan surat tawaran yang baru kepada semua kontraktor dan kedudukan jalan tersebut tengah dan sedang dilaksanakan. Tidak ada yang menyatakan bahawa kita telah memberhentikan Pan Borneo, Pan Borneo telah terbengkalai. Beliau menyatakan demikian di Pekan Membakut Jaya. Sebelum ini, kontrak rakan pelaksana projek PDP ditamatkan. Berikutan terdapat percanggahan atau kepentingan peribadi. Selepas penamatan kontrak PDP, projek lebuh raya Pen Borneo Sabah diambil alih Kementerian Kerja Raya sebagai pemilik projek. Ia diserahkan semula kepada Kerajaan Negeri melalui Kementerian Pembangunan Infrastruktur dan Jabatan Kerja Raya Sabah sebagai agensi pelaksana. Sebuah akhbar arus perdana dalam laporannya mendakwa pengusaha tenakan udang menggunakan antibiotik terlarang. Namun ia dinafikan oleh Jabatan Perikanan. Wartawan Mohan Chinasami bertemu beberapa penternak udang di kawasan Selangor untuk mendapatkan gambaran lebih lanjut. Antibiotik terlarang tersebut ialah Coralampicol CAP, Nitrofuran NF dan Nitroimidazole NI yang digunakan untuk memastikan udang tersebut bebas dari penyakit. Namun, antibiotik berkenaan boleh memberi kesan negatif kepada tubuh manusia. Saya telah berkunjung ke beberapa pusat ternakan udang di Sungai Besar dan Jeram, Selangor. Dalam temu bual bersama salah seorang pengusaha ternakan udang, Muhammad Zaidi Abdul Rahman, tiada sebarang antibiotik terlarang digunakan dan pemantauan dilakukan oleh Jabatan Perikanan setiap masa. Jadi kami sebenarnya tak, dari awal kami tak pernah gunakan antibiotik ni, dan kami ada MyGAP. MyGAP is Malaysian Good Aquaculture Practice. So salah satu keperluan daripada MyGAP ni, kita tidak dibenarkan menggunakan antibiotik lah. Tambahnya lagi, ternakan udang berkenaan dilaksanakan secara organik dan sebarang jangkitan terhadap udang akan dikaji di makmalnya. Seorang lagi usahawan ternakan udang, Ku Azrul di Jeram, turut memaklumkan kami bahawa tiada antibiotik terlarang digunakan. Sebaliknya, beliau menggunakan probiotik. Probiotik tersebut diiktiraf oleh Jabatan Perikanan dan akan digunakan setiap kali kolam ternakan udang dibersihkan. Apa yang kita gunakan TCDO itulah.
untuk ubat rawatan dia lah. Ini adalah untuk ubat untuk bagi dia besar, which is adalah mineral lah. Macam apa yang kita pakai, kita tak pakai antibiotik, kita hanya pakai probiotik. Ialah probiotik lah. Ha, ini ada, dalam ni bukan ini, bukan ini probiotik, tapi dalam ni ada mengandungi probiotik. Nah, ini adalah dia punya kandungan lah. Okay. Dia kalsium, iron. Yes. Kalau kita tahu antibiotik dia bukannya macam ni. Dia mungkin apa nama dia? Dia ada specific name dia. Tapi yang mana pakar-pakar tu dia boleh mengkaji. Di sini kita tidak menggunakan antibiotik dan selamat untuk dimakanlah. Baik, beberapa hari lalu sebuah akhbar tempatan telah melaporkan terdapatnya penggunaan antibiotik yang terlarang dalam peternakan udang. Namun ia telah dinafikan oleh Jabatan Perikanan Malaysia bahawa tidak terdapat sebarang antibiotik terlarang yang telah dikenalpasti dalam udang. Dan hasil pemantauan saya bersama dengan kru RTM di sini mendapati kesemua udang-udang di sini telah diternak dengan cara yang betul dan juga telah diluluskan oleh Jabatan Perikanan Malaysia. Dalam kenyataan media yang dikeluarkan oleh Jabatan Perikanan semalam, turut menyebut industri ternakan udang menghasilkan hampir 50,000 tan metrik yang menyumbang 1.3 bilion ringgit daripada jumlah ekspor perikanan. Sekiranya mana-mana pusat ternakan didapati menggunakan antibiotik terlarang, Kementerian Kesihatan akan mengambil tindakan yang tegas. Mohan Chinasami, RTM. Baik, ini pula berkaitan isu pembakaran sampah secara haram yang terus berlaku. Di Selangor, misalnya, 6 kawasan di Bukit Krayong, Kelang dikesan menjadi kawasan pembakaran sampah haram. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon Kelang mengambil masa 4 hari bagi memadamkan kebakaran. Wartawan Ashraf Zuhairi melaporkan. Baik, sekarang ini saya bersama dengan juru kamera Alif dan juga pasukan bomba pada hari ini dalam jalanan untuk meninjau antara aktiviti pembakaran sampah haram yang berlaku di Kelang. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon Kelang bermalam selama 4 hari bagi memadamkan kebakaran di Bukit Krayong. Malah meneruskan penjagaan di kawasan tersebut bagi memastikan pembakaran tidak merebak dan betul-betul terpadam. Baik, sekarang ini kita dah sampai ke Bukit Krayong di mana dilakukan antara tempat atau lokasi pembakaran sampah haram. Untuk mengetahui selanjutnya, kita bersama Tuan Samsul Ma'arif bin Haji Sabani yang merupakan Ketua Zon Kelang bagi JBPM Selangor. Assalamualaikum, Tuan. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih pihak RTM kerana sudi hadir ke kawasan sampah pada pagi ini. Tuan, boleh kongsikan siapa yang turun hari ini dan apa perkembangan yang berlaku sekarang ini? Pemadaman dilakukan oleh 3 balai, daripada Balai Bomba Kapal, Balai Bomba Sungai Minang dan juga Balai Bomba Pelabuhan Kelang. Kita juga turut dibantu oleh pihak Majlis Pemadaman Kelang daripada unit pantas ramai 4 orang dan kerjasama daripada pihak MPKK Kampung Krayong yang sudah hadir dan membekalkan makanan kita setiap hari daripada pagi sampai ke tengah malam. Kita telah melakukan pemadaman berterusan dan mendapat kerjasama 2 buah excavator daripada projek WCE yang turut membantu untuk kerja-kerja pengorekan dan pemadaman yang dapat dilakukan sepenuhnya. Kita membuat pemantauan kembali, masih ada lagi spot-spot asap ataupun api yang timbul semula. Jadi kita meneruskan melakukan pemadaman sehingga api benar-benar berjaya dipadam dan selesai, baru kita akan balik dan tutup operasi lah. Pelbagai cabaran dihadapi sepanjang operasi berkenaan. Ia termasuk masalah mendapatkan punca air di puncak bukit di mana pembakaran sampah haram berlaku. Parit Jalan Haji Muhammad Ikram, Bukit Krayong merupakan kawasan terdekat dengan jarak 1.5 km dijadikan sebagai salah satu sumber air untuk memadamkan kebakaran. Ucapkan terima kasih kepada pihak bomba yang bertungkul lumus selama 4 hari ini memadamkan kebakaran di pelusan sampah haram. Tahun demi tahun tetap berlaku perkara yang sama, tetap berlakunya pembakaran sampah haram ini. Termasuk juga tahun 2020 yang sepatutnya menjadi tahun kemajuan. Namun ada lagi beberapa pihak yang tidak bertanggungjawab, yang berfikiran kurang matang, yang berfikiran mundur. Masih lagi melakukan aktiviti haram ini tanpa memikirkan apakah kesannya kepada alam sekitar. Siapa yang harus dipersalahkan? Siapa yang harus bertanggungjawab? Ashraf Zuhairi, RTM.
sila kemuka bukti krisis air tidak akan berlaku pada masa depan. Itu tegas Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Datuk Dr. Xavier Jayakumar yang meminta mana-mana kerajaan negeri yang enggan melaksanakan kenaikan tarif air supaya menyediakan mekanisme bersesuaian. Pihak kementerian katanya sedang berbincang dengan negeri yang berkaitan bagi mengelak berlakunya krisis air. Beliau mengakui peruntukan yang besar diperlukan untuk mengurangkan risiko gangguan bekalan air sekaligus memastikan negara menerima bekalan air mencukupi 24 jam sehari. Justru tarif air perlu dinaikkan memandangkan ia belum pernah disemak semula sejak 20 tahun lepas. Saya akan bincang dengan Negeri Sembilan. Kalau dia kata tidak akan naikkan, macam mana dia kena ada satu mekanisme yang lain yang kena bawa kepada kementerian untuk tundukkan bahawa tidak ada akan ada masalah air di dalam Negeri Sembilan ataupun negeri-negeri lain. Tapi kita tahu dah negeri-negeri mana situasi dia memang kritikal. Dan kalau kita tak buat apa-apa pun sekarang, di dalam 5 tahun kita akan adakan masalah air besar di dalam negara kita. Beliau ditemui pada program restorasi, tebus guna dan rehabilitasi melalui penanaman pokok di kolam tadahan Taman Bandar Botanik Klang. Bagi mengatasi risiko kekurangan bekalan air, Datuk Dr. Xavier berkata, negara tidak sewajarnya mempunyai simpanan bekalan air yang rendah. Sehubungan itu, perbelanjaan besar diperlukan untuk menambah simpanan air sebanyak 10 hingga 12%. Kempen PRK Kimanis memasuki hari kedua. Calon warisan Datuk Karim Bujang berharap para pengundi bijak membuat pilihan bagi memastikan kelangsungan pembangunan di kawasan itu terus terjamin. Menurut beliau, dalam merealisasikan impian rakyat dan seterusnya membangunkan kawasan Kimanis, rakyat perlu terus memberi sokongan kepada kerajaan memerintah. Pilihan raya kecil ini akan menentukan masa depan Parlimen Kimanis. Kan, kalau kita ikut parti pemerintah, kemungkinan kita bukan saja janji tapi kita boleh laksanakan. Beliau berkata demikian ketika program tinjauan mesra calon parti warisan di Pekan Membakut. Dalam lawatan ini, Datuk Karim turut meluangkan masa beramah mesra dengan para peniaga di Tamu Membakut. Pelancaran Jentera Pemuda Pakatan Harapan sempena PRK Kimanis disifatkan sebagai simbol perjuangan pemuda Pakatan Harapan dalam memajukan negeri Sabah. Ketika melancarkannya di Bungawan, Ketua Armada Bersatu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, jentera pilihan raya itu akan terus menyantuni rakyat di semua lokasi selain mendengar permasalahan mereka. Kita semua di sini ingin memperkasakan politik khidmat supaya akhirnya bila anak muda melihat kita, mereka tahu kita di sini untuk mendengar dan cuba mencari jalan untuk menyelesaikan masalah mereka. Turut hadir calon warisan Datuk Karim Bujang. Terdahulu, Ketua Bahagian Bersatu Kimanis, Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, kekuatan calon warisan merupakan lambang kepada kerjasama mantap parti warisan dan gabungannya iaitu Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu dan Pakatan Harapan. Bella, assalamualaikum dan salam sejahtera. Negara kini sedang berada pada fasa kedua monsun timur laut yang dijangka akan berakhir pada penghujung Mac 2020 nanti. Secara klimatologinya, tempoh penghujung monsun timur laut ini merupakan tempoh kurangnya taburan hujan di seluruh negara kecuali di Sabah dan juga Sarawak. Dalam tempoh ini, hujan yang kurang dalam tempoh yang lama boleh menyebabkan cuaca yang agak kering, terutamanya di negeri-negeri di utara iaitu di negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang serta utara Kelantan dan juga utara Terengganu. Semasa tempoh cuaca panas dan kering ini, orang ramai dinasihatkan untuk menjimatkan penggunaan air, kurangkan aktiviti luar, tidak membuat pemekaran terbuka dan minum air secukupnya. Dari segi tiupan angin, negara kita masih lagi menerima angin tiupan daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 50 hingga ke 60 km sejam dan ketinggian ombak
ombak boleh mencecah 4.5 meter dan justru itu Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta lauk bergelora kategori pertama dan juga kedua, yang mana amaran kategori pertama juga melibatkan kawasan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor Timur, Sarawak serta di negeri Sabah, yang mana kadar ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rekis laut, juga pada aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 9 Januari 2020. Berdasarkan paparan imej satelit pada ketika ini, tiada letupan awan di semenanjung Malaysia, menunjukkan keadaan semenanjung dalam keadaan yang agak kering, tiada hujan. Manakala di negeri Sabah dan Sarawak, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di kebanyakan bahagian melibatkan negeri Sarawak, dan hujan di satu tempat kini berlaku di negeri Sabah melibatkan di bahagian Sandakan. Dan keadaan lembap bagi negeri Sabah dan juga Sarawak ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal pagi nanti. Baiklah, sebelum pisah kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pemilik kedai makan dan restoran tidak akan dibenarkan sama sekali menyediakan ruang khas merokok kepada pelanggan. Jika mereka masih mahu berbuat demikian, ia perlu di luar lingkungan 3 meter dari premis. Ya, Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye berkata pihaknya bersama Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan tidak pernah membincangkan isu ruang khas merokok. Sebaliknya, perbincangan berkisar kepada ruang khas untuk orang ramai boleh membuang puntung rokok. Tindakan tegas akan diambil terhadap pengusaha yang menyediakan ruang khas merokok di dalam premis mereka tanpa kebenaran PBT. Mengikut lesen PBT, kawasan operasi restoran ini, dalam kawasan operasi restoran tidak boleh ada yang merokok, termasuk 3 meter daripada sempadan. Dr. Lee Boon Chye berkata demikian selepas menghadiri kempen kesihatan dan derma darah di Pusat Khidmat Parlimen Batu Gajah. Sebuah pusat hiburan tidak berlesen di Jalan Kucai Lama, Kuala Lumpur digempur pihak berkuasa. 42 GRO warga asing ditahan. Mereka yang ditahan terdiri daripada wanita warga Thailand, Vietnam, Laos dan Filipina. Turut dicekup 4 pekerja lelaki warga Bangladesh dan seorang lelaki tempatan disyaki penjaga di pusat hiburan terbabit. Antara barang yang dirampas ialah peralatan video dan wang tunai. Operasi dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah dan Narkotik Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kuala Lumpur juga menahan seorang lelaki kerana mempunyai rekod jenayah di bawah Seksyen 324 Kanun Keseksaan. Cubaan menyeludup masuk 84 kotak mercun dan bunga api di sempadan negara dipatahkan Agensi Kawalan Sempadan Malaysia Aksen Kelantan. Turut dirampas sebuah lori 2 tan namun pemandunya meloloskan diri. Komander Aksem Kelantan Rusli Karim berkata sekumpulan anggota agensi berkenaan mengekori sebuah lori mencurigakan sejauh 50 km daripada sempadan Malaysia-Thailand di Rantau Panjang. Ketika pemantauan dibuat, pihaknya mendapati penyeludupan mercun dan bunga api berlaku di Sungai Golok, Rantau Panjang. Belah Thailand dipunggah masuk kepada ke dalam sungai, ke dalam perahu. Melalui sungai
dan di tebing sebelah Malaysia telah menunggu kenderaan yang terlibat yang digunakan dipunggah masuk ke dalam kenderaan dan dibawa ke tempat transit lah, kita panggil tempat transit, sebelum dipindahkan kepada kenderaan lain yang akan digunakan untuk menghantar ke Lembah Kelang. Hasil siasatan awal mendapati kesemua bekalan mercun dan bunga api adalah untuk pasaran Lembah Kelang sempena sambutan Tahun Baharu Cina. Harga yang mahal menyebabkan mercun dan bunga api mendapat permintaan tinggi. Jelasnya mercun bola dibeli di Thailand pada harga RM8 untuk 100 biji. Namun di Lembah Kelang dijual dengan harga RM100. Dua suspek pengedar dadah ditahan dalam dua serbuan berasingan di Johor Bahru pada Jumaat. Ketua Polis Negeri Datuk Muhammad Kamarudin Muhammad Din berkata serbuan pertama dibuat di sekitar Taman Johor Jaya pada 10 pagi, manakala serbuan kedua pada 9 malam di sekitar Taman Pelangi. 5,570 pil ekstasi, 850 pil Aramin 5, ketamin, ganja, kokain dan 200 batang rokok ganja dirampas. Turut disita dua kereta, jam tangan berjenama, wang tunai RM5,000 serta $200 Singapura. Hasil risikan mendapati aktiviti pengedaran dadah berkenaan dipercayai telah beroperasi hingga 4 bulan dan kesemua dadah untuk pasaran kelab malam dan pusat hiburan sekitar Johor Bahru. Suspek berusia 31 dan 35 tahun itu direman 5 hari bermula semalam hingga 8 Januari ini. Prestasi bursa saham dijangka mencatat prestasi lebih baik tahun ini. Ia disokong pelbagai inisiatif kerajaan khususnya dalam pelaksanaan polisi pengurusan moneteri dan fiskal yang cekap. Selain itu, Malaysia juga akan melalui kitaran ekonomi yang positif tahun ini setelah melalui pelbagai cabaran dan rintangan pada tahun 2019. Penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Nuradli Rizwan Shah Muhammad Dali berkata, langkah kerajaan meneruskan projek-projek mega antaranya Bandar Malaysia dan Laluan Rel Pantai Timur ECRL akan menggalakkan lagi pertumbuhan ekonomi negara. Ini secara tidak langsung menggalakkan pelabur fokus terhadap kaunter-kaunter saham yang berkaitan sektor pembinaan dan teknologi. Kita boleh lihat sekarang ini, sebagai contohnya, buat masa sekarang, sektor industrial, sektor teknologi sedang naik sahamnya. Maka itulah satu indikator menunjukkan kita dalam early recovery stage. Beliau tidak menafikan faktor luaran seperti perang perdagangan, perjanjian Brexit dan ketegangan hubungan Korea Selatan-Jepun memberi impak terhadap negara. Namun, beberapa langkah boleh diambil kerajaan antaranya menurunkan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 25 mata asas tahun ini untuk memangkin pertumbuhan ekonomi. Prestasi ekonomi yang baik akan menarik pelabur luar membeli saham-saham tempatan. Berada dalam tren aliran menurun. Walau bagaimanapun, aliran menurun ini telah dipecahkan pada tahun baru. Okey, iaitu pada 2 bulan dan 3 bulan. Dipecahkan walaupun kita tidak lagi melepasi rintangan yang statik, iaitu pada 1.6-1.5. Tapi jika kita dapat melepasi 1.6-1.5 itu, iaitu 1.6-2.0 ke atas, maka kita akan melihat bahawa pasaran saham kita boleh meningkat kembali kepada 1.8-0.0. Petunjuk pasaran FTSE Bursa Malaysia KLCI naik 8.88 mata atau 0.55% untuk ditutup kepada 1611.38 Jumaat lalu. Polis Melaka mengutip lebih RM253,000 hasil bayaran saman sempena tawaran diskaun 50% pada hari pertama program Karnival Paya Rumput di Hatiku 2020 di perkarangan Stadium Hang Jebat Kerubung. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Negeri Superintendent Hassan Basri Yahya berkata pihaknya menyasarkan kutipan itu akan terus meningkat sepanjang program yang berakhir petang tadi.
Anggaran ini pun kita apa mengharapkan yang samalah. Pasal apa kita tahu sekarang ni ibu bapa baru buka sekolah kan. Dia kemungkinan yang menyebabkan kurang sikitlah. Biasanya kutipan tu melebihi 400 lebih setiap hari lah. Tapi pasal mungkin pasal kita buat 2 hari jadi ada yang ambil hari kedua. Beliau berkata demikian ketika ditemui di kaunter bayaran saman PDRM negeri yang membabitkan anggota PDRM dari ketiga-tiga daerah negeri itu. Pembukaan kaunter pada karnival itu membuka peluang kepada masyarakat sekitar untuk menjelaskan saman tertunggak yang belum dijelaskan. Kenaikan harga komoditi termasuk kelapa sawit baru-baru ini antara petunjuk positif perkembangan ekonomi negara akan lebih baik bagi tahun 2020 berbanding 2019. Menegaskan perkara itu, Menteri Keuangan Lim Guan Eng optimis kesungguhan kerajaan dalam menangani dan memulihkan kedudukan fiskal dan keuangan negara mampu membangunkan semula pertumbuhan ekonomi sekaligus menarik keyakinan pelabur luar. Kini kita boleh lihat pertumbuhan ekonomi masih sihat. Kita unjurkan kira-kira 4.7%, lebih baik berbanding dengan negara-negara lain. Kalau kita lihat setengah-setengah negara jiran lagi teruklah, tak payah sebut nama lah, jauh lagi teruk. Tetapi kami yakin bahawa tahun ini memang kedudukan ekonomi akan lebih baik berbanding dengan tahun lepas. So, tahun 2020 adalah lebih baik daripada tahun 2019. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Georgetown, Pulau Pinang. Menurut Lim, reformasi institusi juga dilihat akan membantu kepada penjanaan pertumbuhan ekonomi pada tahun ini di samping beberapa inisiatif untuk menyuntik dana dalam pasaran. Ia termasuk pengenalan inisiatif e-tunai rakyat pertengahan bulan ini. Bermula 1 Januari lalu, Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri SKSPS di bawah caruman Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso diperluas kepada 19 sektor pekerjaan sendiri. Ia menjadikan skim tersebut cukup meluas bagi melindungi pekerja-pekerja di sektor pertanian dan juga pemandu serta penghantar barangan yang tidak mendapat perlindungan penuh. Namun, ada segelintir yang tidak bersetuju dengan caruman itu atas alasan ianya membebankan kerana pendapatan bulanan mereka tidak tetap dan rendah. Isu yang akan menjadi pokok perdebatan ialah bagaimana kita nak mewajibkan kumpulan pekerja sendiri seperti pekerja di sektor pertanian dan penghantaran barang-barang, misalnya pemandu Grab dan pemandu motosikal untuk mencarum dalam skim ini, kerana ia akan menyebabkan pendapatan bawa pulang mereka akan berkurang. Ini boleh difikirkan melalui satu lagi skim yang membolehkan satu caruman wakaf di kutip daripada orang ramai, dan kutipan ini dapat digunakan untuk menolong mencarum dalam skim perlindungan perkeso yang dicadangkan ini. Beliau turut mencadangkan tabung wakaf boleh diwujudkan oleh Kementerian Sumber Manusia misalnya untuk membantu menyokong skim caruman bagi kumpulan berpendapatan tidak tetap berkenaan. Setakat ini hanya 48,000 individu sahaja yang secara sukarela mencarum dengan SKSPS. Menurut Dr. Barjoyai lagi, skim ini merupakan kemudahan yang harus dimanfaatkan kerana golongan tersebut tiada perlindungan hari tua, dan sekiranya berlaku kemalangan maut dan kemalangan yang membawa kepada
ada kecacatan kekal. Perlindungan diberikan bukan hanya kepada individu. Sebaliknya, kelebihan perlindungan tersebut turut sama dirasai keluarga dan waris mereka. Felcra Berhad telah mencapai 100% pensijilan minyak sawit mapan Malaysia MSPO untuk 162 kawasan pentadbiran ladangnya. Ia meliputi 1,246 ladang sawit milik peserta seluas lebih 178,800 hektar serta 32 ladang seluas hampir 30,000 hektar dan 6 kilang sawit milik Felcra. Pengerusi Felcra Berhad, Datuk Naghib Wahab, menerusi satu kenyataan berkata, kesemua ladang berjaya menerima pensijilan MSPO di bawah piawaian Malaysian Standard MS 2530-2013, manakala kesemua kilang sawit milik Felcra telah menerima pensijilan MSPO dan pensijilan rantaian bekalan standard. Pencapaian itu selaras aspirasi kerajaan memperkasa kelestarian sektor peladangan dan perkilangan. Ia merupakan skim kebangsaan bagi industri sawit di Malaysia yang perlu dipatuhi. Di Sabah, sebanyak 24.9 hektar kawasan penanaman sawit melibatkan 3,513 pekebun kecil persendirian PKP telah mendapat pensijilan MSPO. Bagaimanapun, keluasan yang dipersijilkan di negeri itu masih rendah, iaitu hanya 11.6% daripada keseluruhan 215,000 hektar tanaman sawit PKP. Menteri Industri Utama Teresa Kok berkata pelaksanaan skim pensijilan itu langkah strategik bagi meningkatkan daya saing, melindungi dan mengukuhkan imej industri sawit negara sekaligus memastikan pengeluaran minyak sawit mapan memenuhi permintaan global. Kalau kita lihat yang di Sabah, 60% jumlah kawasan penanaman sawit dipersijakan MSPO. Tapi apa yang kami bimbang adalah pekebun kecil. Kalau ikut data yang kami ada, hanya 11.6% daripada keseluruhan tanaman sawit pekebun kecil dipersijakan di bawah MSPO. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Taklimat MSPO bersama penanam sawit Sabah di Membakut. Menurutnya, MPOB telah mengeluarkan notis kepada pemilik ladang sawit yang mempunyai jumlah keluasan lebih 40 hektar supaya mendapatkan MSPO. Jika gagal berbuat demikian, lesen jualan akan dibatalkan. Teresa berharap pekebun kecil persendirian sekitar Membakut dan Beaufort akan memohon pensijilan MSPO. Ini kerana penyertaan aktif mereka dapat mengukuhkan industri sawit, terutamanya memperkasa pembangunan pekebun kecil. Konsep baru kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa bakal dilaksana di setiap negeri bagi membantu menaik taraf status guru kafa di seluruh negara. Pelaksanaan yang bermula tahun ini berikutan kajian pasukan petugas khas yang ditubuhkan dari Oktober 2018 hingga April 2019 bagi mengkaji status penjawatan golongan berkenaan. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fauziah Saleh berkata, bagi menaik taraf status tersebut, kerajaan berhasrat menjadikan kafa yang hanya berjalan selama 3 hari seminggu berubah menjadi sepenuh masa. Jadi pada tahun 2020, kita akan mula dengan projek rintis. Projek rintis ini ialah di dalam setiap negeri kita akan pilih dalam 7 buah sekolah untuk kita laksanakan kafa ini sepenuh masa. Maksudnya 5 hari seminggu ya, dan pengajaran macam sekolah lah. Menurut beliau, kurikulum standard Sekolah Agama Kerajaan Johor SAKJ menjadi model dalam pelaksanaan ini apabila proses pembelajaran dan pengajaran PDP diperbaharui selari dengan kurikulum. Tambah Fauziah lagi, projek rintis kafa yang dijalankan dalam masa setahun ini akan dilihat keberkesanannya untuk dilaksanakan secara menyeluruh di seluruh negara. Status guru kafa juga akan dinilai untuk dinaik taraf. Beliau berkata demikian selepas mengadakan sesi edaran kalender 2020 sambil menyantuni orang ramai di tapak pasar tani Pusat Transformasi Bandar UTC Kuantan. Corak pemakanan memainkan peranan penting bagi mengelak seseorang menghadapi penyakit akibat penyakit seperti strok haba serta demam panas kerana keadaan cuaca panas dan kering tidak menentu. Antara cara pemakanan yang perlu diberi perhatian termasuk pemilihan jenis makanan dan cara minum air dengan betul. Wartawan Dilaila Kadir melaporkan.
Sejak beberapa minggu lalu, keadaan cuaca panas yang terik melanda negara kerana perubahan kitaran cuaca global. Meskipun keadaan masih terkawal, orang ramai terus peka dengan mengambil langkah tertentu seperti mengurangkan aktiviti di luar rumah. Perlu diingat cara pemakanan yang betul dapat mengawal seseorang daripada terkena strok haba. Ini termasuk memilih sayur-sayuran dan buah-buahan yang mengandungi lebih air. Seperti saladry ya, ataupun makanan-makanan kita yang punya air ya, seperti sup, bubur dan sebagainya. So ini adalah bukan kita harus memakan itu, tetapi kalau kita dapat meningkatkan pengambilan makanan-makanan yang mempunyai kandungan air yang tinggi, dia secara tidak langsung akan membantu dalam menstabilkan kandungan air dalam badan kita lah. Selain daripada itu, minuman yang mengandungi alkohol, kafein atau kandungan gula yang tinggi perlu dielakkan. Ini kerana minuman seperti ini akan menjadikan lebih banyak cecair keluar daripada badan. Air kosong atau air masak juga haruslah diminum dengan kadar dan cara betul agar dapat mengekalkan jumlah cecair dalam badan. Yang penting adalah yang perlu diamalkanlah minum air dalam kuantiti yang sederhana dengan kerap. Tidak disarankan untuk minum 1 liter, 1.5 liter dengan sekali minum kerana itu boleh memudaratkan kesihatan, boleh menyebabkan keadaan-keadaan seperti hyponatremia, iaitu satu keadaan di mana garam dalam badan kita menjadi terlampau cair dan boleh mengakibatkan masalah kesihatan. Elakkan diri daripada mengambil makanan segera atau yang diproses kerana mengandungi gula dan juga garam yang tinggi. Dalam pada itu, meski cuaca panas, bagi yang ingin melakukan aktiviti luar boleh berbuat demikian dengan langkah berjaga-jaga seperti memakai pakaian yang longgar, memakai krim pelindung matahari selain minum air yang cukup. Musim panas kalau kat sini lagi bagus main daripada macam tengah hari kan. Kalau pagi macam ni kita dapat apa vitamin semua kan untuk kesihatan badan jugalah orang kata tu. Just kita jangan apa tinggalkan jugalah untuk exercise pagi. Biasanya kalau selepas kami keluar berjalan beriadah, mesti anak-anak balik kena mandi dulu lah, kami kena mandikan sebab kadang-kadang takut virus bawa pulang, biar dia bersihkan diri dia dulu. Lepas tu dan amalkan juga vitamin, macam vitamin yang selalu jual kat farmasi yang gummy punya style, macam tu je lah untuk budak-budak. Selain itu, sentiasalah memakai pelindung panas seperti payung dan topi bagi mengelakkan diri daripada terkena cuaca panas secara terus. Malaysia sedia menghulurkan bantuan bagi menangani bencana kebakaran hutan di Australia. Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah menerusi laman Twitter turut berkongsi kesedihan atas bencana yang menimpa penduduk di Batemans Bay, New South Wales, Australia. Sebanyak 1,500 buah rumah dan seluas 5.25 hektar tanah musnah dalam bencana yang berlarutan selama berminggu-minggu. Menurut laporan, perpindahan penduduk kali ini adalah operasi terbesar selepas Taufan Tracy pada 1974 yang berlaku di Darwin yang melibatkan ribuan orang. Penduduk yang tinggal di kawasan berisiko tinggi dilihat berulang-alik keluar dari kawasan pemindahan akibat kebakaran yang semakin teruk dan sentiasa bertukar arah. Usaha daripada pihak polis dan tentera diteruskan untuk menyalurkan bekalan makanan serta memindahkan mangsa yang terasing akibat kebakaran. Baik, seterusnya untuk perkembangan sukan kita akan bersama dengan Nazri. Nazri? Go Jin Wei tarik diri. Australia kekal terajui kumpulan F. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Selepas dua hari menyatakan ketujuannya untuk kembali beraksi dalam saingan kompetitif Malaysia Masters 2020 bermula lusa iaitu Selasa depan, Go Jin Wei akhirnya mengumumkan penarikan diri daripada menyertai kejohanan tersebut. Ini bermakna akan tiada wakil perseorangan wanita di kejohanan ini. Sebelum ini, Sonia Chia juga terpaksa menarik diri daripada kejohanan itu.
Menerusi kenyataan oleh Persatuan Badminton Malaysia BAM petang tadi memaklumkan barisan jurulatih merasakan pemain berusia 19 tahun itu masih memerlukan masa untuk pulih sepenuhnya. Bekas juara remaja dunia itu sebelum ini terpaksa berehat panjang sejak Jun selepas mengalami masalah di bahagian usus perutnya sehingga menyaksikan dia terpaksa menjalani pembedahan pada Oktober lalu. Aksi kompetitif terakhir Jin Wei beraksi dalam kejohanan adalah persaingan terbuka Australia Jun tahun lalu. Badminton Perdua Malaysia Masters 2020 dijadual berlangsung dari 7 hingga 12 Januari di Azita Arena, Kuala Lumpur. Selepas pengumuman Persatuan Badminton Malaysia BAM menggugurkan 7 pemain, Presiden Atlet Kebangsaan dilihat agak terkesan. Pemain bergu lelaki Tok Yi, seorang daripada 7 nama yang disingkirkan, sudah lama bersedia dengan keputusan itu namun tidak menyangka pengumuman itu dibuat secepat ini. Buat masa ini, Tio Yi dan pasangan bergunya Ong Yi Sin tidak mahu membebankan diri untuk layak ke Olimpik 2020 sebaliknya tumpuan diberikan bagi mencari penaja untuk membaiki perjalanan karier mereka selepas ini. Sebab kita baru apa ni baru drop dengan dari BM, so kita saya dengan Yusin pun kita berdua ada apa ada masalah juga lah sebab kita nak carikan sponsor semua lagi kita nak fikirkan kita bukan cuma fikir yang depan 3 tournament ni saja kita nak fikir nanti bulan 2, bulan 3, bulan 4 selepas ni semualah. So kita nak carikan sponsor, nak carikan duit semua buat kita yang boleh continue pergi tournament-tournament yang seterusnya lah. Pemain senior seperti Chan Peng Soon dan Tan Mung Kiong menjadi rujukan kepada mereka berdua bagi mendapatkan nasihat dalam mencari penaja untuk bergerak sendiri. Pun begitu sehingga April nanti pasangan bergu itu masih berpeluang untuk mengutip mata dan menaikkan ranking dalam Persekutuan Badminton Dunia BWF melalui beberapa kejohanan lagi bagi melaikan ke Olimpik 2020. Walaupun sedih dengan penyingkiran BAM, pemain berusia 26 tahun itu bagaimanapun tetap mengenang jasa institusi badminton kebangsaan yang banyak melisasikan cita-citanya selama ini. Kita nak cakap memang terima kasih je lah dengan BM sebab yang apa ni saya cakap dekat news memang diorang kalau tak ada BM memang tak ada kita lah sebab dalam 13 tahun ni, 14 tahun ni memang BM yang jagakan kita, bagi kita apa facilities yang bagus, bagi kita belajar dekat sekolah sukan Bukit Jalil ya. Dari kita tak tahu apa sampai tahu dunia ni semualah benda ya. Dalam perkembangan lain, pemain persoalan lelaki negara Lee Zijia yang terselamat daripada penyingkiran BAM masih mahu mengekalkan impiannya tahun lalu untuk bergelar 10 pemain terbaik dunia. Kejohanan Perdua Malaysia Masters 2020 bakal mempertemukan Zijia dengan pemain ranking keempat dunia, Anders Antonsen dari Denmark pada pusingan pertama. So last year saya pun ada temu dia dua kali dan dua kali pun kalah dan so saya harap this time pun dekat Malaysia kan dan so harap saya boleh ambil home win advantage ni dan dapat buat upset lah. Bagi Aaron Chiapula, pemain bergu lelaki yang juga terselamat daripada penyingkiran BAM menganggap tanggungjawab sebagai pemain senior kini dapat digalas dengan baik walaupun tanpa pemain berpengalaman yang lain. Kita dulu ada Sam Kiong, ada Yi Yusin, dia orang kita masih strong lah. Tapi bukan maksudnya sekarang kita tak strong. Hanya kita sekarang kena lebih lebih positif untuk face semua keadaan. Aaron Chia bersama pasangan bergunya So Woyik akan bertemu rakan senegara Gong Yi Govishem dan juga Tan Vikyong pada pusingan pertama kejohanan. Perdua Malaysia Masters 2020 merupakan kejohanan antarabangsa pertama dalam kalender BWF bagi musim ini bermula Selasa hingga Ahad. Akhirnya bintang yang ditunggu-tunggu pasukan Uni KL Rul Bondovat selamat sampai di Malaysia dalam melengkapkan kuota 4 pemain impon untuk pasukan ini. Bonovat berharap mampu memberikan yang terbaik di musim pertamanya beraksi di Malaysia termasuk menyesuaikan diri dengan keadaan cuaca serta suasana kejohanan di sini. Pemain kelahiran Belanda yang berusia 27 tahun itu menyifatkan bermain buat kali pertama di Malaysia merupakan pengalaman baharunya dalam karier selain dapat mempelajari bagaimana beraksi dalam keadaan cuaca yang panas.
Yeah, this is going to be tough. I mean, it was really cold in Holland, so I have to adapt to the weather, I have to adapt to the circumstances as well. So I have some time left. The 10th of January is the first game. So I have to, I'm here to prepare myself for the first game. I will be ready right then. Beliau ditemui media di lapangan terbang Kuala Lumpur, Sepang selepas selamat tiba di Amsterdam petang tadi. Rule yang dipinjamkan dari kelab hoki ternama di Belanda, HC Bloemendaal. Liga hoki Belanda kini dalam tempoh berehat sehingga Mac depan berikutan keadaan cuaca sejuk di sana. Rule yang bermain di posisi penyerang akan bersama pasukannya di KL selama satu musim dan akan diturunkan buat pertama kali menentang kelab hoki Terengganu THT dalam merebut Piala Subangsi 2020 yang dijadualkan berlangsung pada 10 Januari ini. Selain itu, Rule yang pernah menjadi kapten pasukan remaja Holland pada tahun 2013 telah menjadikan sebanyak 95 gol buat pasukan hoki ternama di Belanda HC selain menjadikan 10 gol untuk skuad senior Belanda dalam 27 penampilan. Lebih 500 pelumba berbasikal beraya akan mengambil bahagian dalam perlumbaan sepusingan yang juga merupakan pembuka tirai perlumbaan berbasikal musim 2020 di Malaysia. Dengan laluan kebanyakannya berbukit, perlumbaan yang dinamakan Pokok Dark Race itu bukan sahaja mencari pemenang keseluruhan tetapi juga mengiktiraf Raja Bukit secara tidak langsung menguji ketahanan pelumba dalam perlumbaan sejauh 115 km itu. Salah satu sebab lagi kita nak memilih Raja Bukit ataupun King of Mountain sebab dia ada tiga puncak yang yang kita kata perlu rider ataupun pelumba takluk untuk mendapat title King of Mountain. Dan laluan ini sendiri sebenarnya merupakan laluan favourite untuk pelumba-pelumba ataupun rider biasa hujung minggu untuk berkayuh untuk challenge dia punya diri. Pelbagai langkah keselamatan juga telah dijamin untuk memenuhi permintaan ramai berbanding perlumbaan jelajah profesional yang berlangsung sebelum ini. Lima kategori dipertandingkan iaitu lelaki bawah 23 tahun, lelaki terbuka 23 hingga 34 tahun, lelaki masters 35 hingga 44 tahun, lelaki masters senior 45 tahun ke atas dan kategori wanita terbuka selain satu hadiah istimewa kepada Raja Bukit dengan hadiah keseluruhan RM21,500. Skuad Pelayan Terengganu yang juga skuad persiapan ke Sukan Malaysia Semua Johor 2020 muncul juara dengan meraih pingat emas kejohanan perlumbaan antara kelab antarabangsa yang telah berlangsung di Kelab Marina Doha Qatar. Lebih manis, skuad bawah umur ini merupakan pasukan yang menggantikan pasukan kebangsaan untuk kejohanan ini setelah badan induk sukan pelayaran kebangsaan tidak dapat menghantar pasukan berikutan prestasi buruk di Sukan SEA Filipina 2019. Hadir sebagai pasukan bukan pilihan, pelayar-pelayar muda anak jatim negeri Terengganu ini rata-rata berusia bawah 15 tahun berjaya membuat kejutan untuk menafikan pasukan Turki yang meraih pingat perak dan juga gangsa milik pasukan Thailand selaku antara kuasa besar sukan pelayaran di Asia Tenggara. Terengganu juga tidak pulang tangan kosong dalam acara individu selepas pelayar cilik Muhammad Idris menyumbang pihak gangsa di belakang dua pelayar Thailand. Sebelum itu, kesemua pelayar acara berpasukan ini turut telah muncul juara kebangsaan di Port Dickson akhir tahun lalu sekaligus membuktikan mereka layak mewakili negara di kejohanan antarabangsa. Agak baik, walaupun masih terdapat banyak ruang-ruang yang kita boleh perbaiki kerana pasukan ini adalah pasukan yang baru dibentuk yang rata-ratanya adalah pelayar yang belum beraksi pada edisi Suma sebelum ini. So, ia satu permulaan atau bukan sebenarnya bukan satu permulaan lah. Kita telah mengenal pasti, kita telah develop. So, kita berada pada masa sekarang ini permulaan pada proses pengukuhan dan juga pemantapan kita punya program latihan kita lah. Rentetan kejayaan demi kejayaan yang dicita Ketua Jurulatih Pelayaran Negeri Terengganu yang juga bekas jurulatih kebangsaan ini turut menzahirkan untuk mencari penaja bagi keperluan penganjuran dan program pembangunan sukan pelayaran di negeri ini. Pasukan pelayaran negeri Terengganu ditemui RTM sebaik sahaja sampai ke Kuala Terengganu setelah menempuh penerbangan hampir 25 jam dari Qatar. Sekian berita sukan, hashtag menyusul selepas ini. Good
Pengunjung sebuah pusat akuaria di Rusia disajikan persembahan mengejutkan apabila seorang penyelam scuba dilihat menari dengan seekor ikan jerung. Rakaman yang diambil di Planet Neptune Oceanarium ini menunjukkan pasangan duet terbabit benar-benar menikmati saat indah itu. Planet Neptune Oceanarium mula dibuka pada 2006 dan dinamakan sebagai oceanarium pertama di Rusia. Dengan 33 buah akuarium, ia juga merupakan rumah kepada hampir 150 spesies ikan. Asap dari kebakaran hutan di Australia memberi kesan kepada negara jiran apabila glasier di New Zealand bertukar warna kepada coklat. Asap tebal mula muncul di negara itu sejak Rabu lalu. Menurut penyelidik rasmi New Zealand, Met Service, asap bergerak kira-kira 2,000 km merentasi Laut Tasman itu turut menyebabkan jarak penglihatan kurang 10 km di kawasan yang paling teruk terjejas. Difahamkan bau terbakar juga boleh dihindu sehingga ke Christchurch. Inilah bunyi siren ambulans di Belgium. Rata-rata netizen menyatakan rasa seram apabila mendengar bunyi siren tersebut. Manakan tidak, bunyi itu amat mirip dengan susuk-susuk mistik yang banyak dipaparkan dalam filem seram tempatan. Ramai mengatakan ia seperti suara nyilaian Pontianak dan Langsui. Awal tahun sudah pastinya ramai yang menanam pelbagai azam, terutama dalam kerjaya masing-masing. Tidak ketinggalan penyanyi terkenal tanah air Lan Solo yang turut menyusun rapi kerjaya seninya untuk tahun 2020 ini. Ditemui ketika menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia, penyanyi yang terkenal dengan lagu Berpisah Tanpa Rela itu kini dalam proses menyiapkan single bersama bekas anggota kumpulan Crystal yang asal, iaitu Ainul, Izal, Joey, Ijan dan Amai. Single yang bakal menemui pendengar penghujung bulan Januari itu masih mengekalkan genre rock tetapi mempunyai sentuhan berbeza. Macam sebelum ni kita dengar Crystal ke arah pop rock sikit. So untuk yang line up ni kita akan cuba dengan pure rock yang agak sedikit heavy berbanding sebelum ni. Sebab kalau ikutkan Crystal dulu, first album adalah berunsurkan heavy metal sikit. So mungkin masa tu zaman kanak-kanak agak agak terbatas, dan bila dah masing-masing dah dewasa, dah beranak pinak, dah berkahwin bagai. So kita nak cuba memberikan satu kepuasan maksimum untuk diri sendiri dan juga peminat yang daripada dulu yang menyokong. Lan mengakui kemunculan kembali bersama barisan ahli Crystal yang asal itu sebagai usaha mengembalikan semula zaman kegemilangan seperti ketika bersama-sama sebagai Crystal. Selain mengubat kerinduan dan tanda penghargaan buat peminat yang setia menyokong kerjaya seninya bersama Crystal, ia juga sebagai usaha membantu rakan yang sudah lama tidak bergerak aktif dalam bidang seni. Selain pada melepas apa mengubat kerinduan peminat, saya juga nak membantu kawan-kawan lama saya yang dah ada yang aktif lagi ya, yang tidak aktif. So saya nak cuba berkongsi rezeki sebenarnya dengan kawan-kawan saya lama ni. InsyaAllah selepas pelancaran untuk single ni, paling maksimum paling minimum pun kita akan cuba adakan showcase lah, sebab konsert ni memerlukan banyak benda. Berskala besar ni memerlukan banyak benda yang kita perlu ada, terutama dari segi bajet lah. Okay. Kalau ada sponsor yang baik, insyaAllah kita boleh teruskan benda tu. Kalau tidak mencukupi bajet-bajet yang diperlukan tu, mungkin kita sekadar melengkapkan sesuatu untuk tatapan kita punya peminat sendiri lah nanti. Baik, saudara, laporan itu tadi mengakhiri Nasional 8 untuk malam ini. Saya Faris Izzat Syahrudin. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi MyClick RTM. Saya Hani Muhili. Assalamualaikum. Jumpa lagi.